Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mira dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Lenovo kini hadir dengan kemaskini baru untuk 5 ThinkPad siri P mereka. 5 model baru tersebut adalah ThinkPad P73, P53, P53S, P43S dan P1 Gen 2. Untuk keluaran kali ini, ia menyertakan sokongan kad grafik baru iaitu Nvidia Quattro RTX. Buat masa ini, tarikh dan harga jualan untuk pasaran tempatan masih belum diketahui lagi. Huawei kini telah mendaftar tanda dagang sistem operasi Hongmeng untuk pasaran Malaysia. Tanda dagang ini dilihat telah difailkan pada 24 Mei 2019 lepas oleh pihak Huawei. Menurut beberapa laporan, sistem operasi ini dikatakan bakal digunakan di China seawal tahun ini. Selain itu, Xiaomi turut melancarkan Poco Launcher 2.0 dengan antara muka yang dikemaskini. Ia membawakan fungsi baru yang lebih lancar selain sokongan mengawal gambar latar ketika mengakses dalam aplikasi. Buat masa ini, pengguna boleh memuat turun dan menguji fungsi baru untuk Poco Launcher 2.0 beta melalui Google Play Store. Google kini telah mula memaparkan carian untuk bahagian video paling relevan. Dengan ini, Google akan memberikan cadangan video yang sesuai pada tempoh saat tertentu. Menerusi laman Android Police, fungsi ini hanya boleh digunakan oleh sebilangan pengguna dan diakses oleh peranti iPhone sahaja. Akhir sekali, Facebook kini mula menerima sokongan untuk kripto wang daripada syarikat Visa, Mastercard, PayPal dan Uber. Bukan itu sahaja, sebuah konsortium dijangka akan ditubuhkan dalam memantau kripto wang berkenaan. Menurut Facebook, mereka akan berkongsi lanjut mengenai kripto wang ini seawal bulan ini. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.